selamat sejahtera kepada Dr. Maliki setera kerakan. Hari ini kumpulan kami yang terdiri daripada saya Nurul Atika binti Zara Zaha, Nur Amalina dan juga Nur Atiyah akan membentangkan tentang analisis kepelbagaian sosial budaya, implikasi terhadap pendidikan serta peranan guru di SK Teluk Gadung Kelab okay. Seperti yang kita sedia maklum, negara Malaysia merupakan sebuah negara yang kaya dengan kepelbagaian budaya, kaum dan juga agama. Okay. Kepelbagaian ini akan memberi impak kepada identiti manusia dan juga memberi kesan kepada dunia pendidikan. Oleh itu, kajian kami akan mengetengahkan bagaimana aspek sosial budaya mempengaruhi proses pembelajaran serta peranan guru untuk mengatasi cabaran-cabaran tersebut. Baiklah, dapatan hasil kajian ini adalah berdasarkan temubual kami bersama pentadbir sekolah SK Teluk Gadong iaitu Tuan Haji Saleh bin Nursani, di mana beliau telah berkongsi Pandangan mengenai isu-isu sosio budaya yang berlaku di sekolah dan juga peranan sekolah untuk mengatasi cabaran-cabaran tersebut untuk memastikan proses pembelajaran kondusif dan juga inklusif. Okey baik sebelum kita uh, ke uh, faktor sosio budaya sekolah Teluk Gadong mari kita lihat sedikit secara ringkas tentang latar belakang sekolah kebangsaan Teluk Gadong atau SKTG. Okay, SKTJ ini uh, adalah salah satu sekolah tertua di Selangor yang beroperasi sejak tahun 1897 dan dikenali sebagai Sekolah Melayu Teluk Gadong. Pada asalnya, sekolah ini adalah hospital lama yang telah diubah suai menjadi sekolah dengan mempunyai 3 bilik darjah yang menampung sekitar 50 murid. Um, jelang tahun 1935, sebuah bangsa tambahan telah dibina untuk menampung sehingga 300 orang murid. Jadi itu adalah sedikitlah ringkasan tentang latar belakang SKTG. Uh, seterusnya mari kita lihat bilangan murid dan guru uh, di Sekolah Kebangsaan Teluk Gadok. Okey berdasarkan data semasa, uh, SKTG mempunyai seramai 94 orang guru yang bertanggungjawab dalam mengajar dan memimpin murid-murid di sekolah ini. Dari segi bilangan murid pula, sekolah ini mempunyai seramai 1282 orang murid yang terdiri daripada murid prasekolah pendidikan khas murid pendidikan khas dan juga murid perdana daripada tahun 1 hingga tahun 6 seterusnya adalah komposisi masyarakat di SK Teluk Gadung okey kalau kita lihat majoriti murid di SK Teluk Gadung merupakan uh, murid bangsa Melayu dan minoritinya adalah uh, kaum Cina, kaum India dan ada juga bukan warganegara seperti uh, Indonesia, Myanmar, Vietnam dan juga Bangladesh Seterusnya, mari kita lihat faktor kepelbagaian, kepelbagaian sosial-budaya yang telah wujud aa, di kalangan murid SK Teluk Gadong. Kepelbagaian ini telah memberi peluang kepada mereka untuk belajar dalam suasana yang harmoni, yang lebih dinamik serta meningkatkan toleransi antara satu sama lain. Okay. Terdapat tiga faktor yang mempengaruhi sosial-budaya antaranya ialah aa, bangsa dan etnik, persekitaran sosial dan juga bahasa. Di Klang kepelbagaian bangsa dan etnik memainkan peranan yang sangat penting dalam membentuk budaya sekolah. SKTG mempunyai populasi murid yang berbilang kaum menjadikannya cermin masyarakat majmuk di Malaysia. Di sekolah ini, murid terdiri daripada pelbagai bangsa dan juga etnik. Majoritinya adalah kaum Melayu diikuti oleh Cina, India dan juga etnik-etnik lain seperti Bugis, Jawa, Kadazan dan pelbagai lagi. Guru-guru juga datang daripada pelbagai latar belakang yang menunjukkan kepelbagaian budaya dan dalam komuniti komuniti sekolah. Okey, bagi menghormati kepelbagaian budaya ini, SKTG telah mengadakan sambutan perayaan seperti Hari Kebangsaan, Tahun Baru Cina, Deepavali dan juga Hari Raya Aidilfitri. Murid-murid dan guru-guru bersama-sama menjayakan aktiviti ini untuk meningkatkan kefahaman antara kaum. Yang kedua, aktiviti kokurikulum kokurikulum pula Kelab uh, dan persatuan uh, seperti Kelab Kebudayaan memberi ruang kepada murid untuk mengenali seni dan budaya kaum lain melalui tarian, dikibarat dan juga penceritaan warisan budaya. Yang ketiga, SKTJ SKTG juga telah memperkenalkan program silang Budaya bagi mengeratkan hubungan antara kaum. Inisiatif yang bertujuan untuk menggalakkan kefahaman dan perhormatan antara kaum melalui aktiviti pembelajaran interaktif. Dalam program ini, murid-murid telah diberi peluang untuk mengenali budaya dan rakan-rakan um, mereka melalui pameran bahasa, seni, permainan tradisional dan juga makanan. Antara aktiviti yang telah dijalankan ialah pameran budaya di mana uh, program ini memperkenalkan pakaian, alat muzik dan juga makanan tradisional setiap kaum, pertukaran bahasa iaitu murid belajar frasa asas dalam bahasa lain permainan warisan seperti congkak, gasing dan juga teng-teng dan juga cabaran rasa di mana murid mencuba makanan pelbagai kaum. Baiklah, seterusnya adalah faktor bahasa. Di sekolah ini, pelbagai bahasa telah digunakan dalam komunikasi harian. Bahasa Melayu telah digunakan uh, dan menjadi bahasa utama dalam pengajaran dan juga komunikasi rasmi. Bahasa Inggeris pula digunakan dalam subjek tertentu dan menjadi medium komunikasi dalam kalangan murid yang lebih fasih. Selain itu, bahasa Tamil dan juga Mandarin turut digunakan oleh murid dalam komunikasi harian mereka. Tidak ketinggalan, terdapat juga bah pengaruh bahasa rojak akibat media sosial dan juga persekitaran. Jadi bagi memastikan murid menguasai bahasa dengan baik, sekolah SKTG telah melaksanakan beberapa program antaranya ialah Minggu Bahasa Kebangsaan di mana murid menyertai pertandingan seperti pantun, pidato dan juga syair untuk menggalakkan penggunaan bahasa Melayu dengan betul. Sekolah juga mengadakan Hari Tanpa Bahasa Rojak di mana ia adalah untuk mendidik murid menggunakan bahasa yang lebih tepat. Kesunya okay, adalah program pemulihan bahasa. Jadi program ini adalah um, dikhususkan kepada murid yang lemah dalam bahasa Melayu. Sekolah telah menyediakan kelas pemulihan khas dengan menggunakan bahan digital interaktif seperti video dan aplikasi mudah alih bagi meningkatkan minat dan juga kefahaman mereka. Uh, jadi melalui pelbagai usaha ini SKTG bukan sahaja memastikan murid mahir dalam pelbagai bahasa tetapi juga memupuk perpaduan dalam masyarakat majmuk. Baiklah, sekarang kita akan ke faktor sosio-budaya yang terakhir iaitu demografi dan juga status ekonomi keluarga. Okay, di SKTG, uh, ia mempunyai lebih daripada 1,200 orang murid daripada pelbagai latar belakang kaum termasuk Melayu, Cina, India dan juga warga negara lain lah, seperti Indonesia, Bangladesh, Myanmar dan berbagai lagi. Okay, disebabkan jumlah murid yang ramai, sekolah ini telah menjalankan dua sesi pembelajaran iaitu sesi pagi untuk tahap 2 dan sesi petang untuk tahap 1. Okay, di Kelang ni, uh, ia mempunyai kadar urbanisasi yang sangat tinggi menyebabkan pergerakan masuk keluar penduduk berlaku dengan sangat cepat. Oleh itu, pihak sekolah sentiasa membantu murid yang baru berpindah untuk menyelesaikan diri dengan persekitaran, persekitaran sekolah. Okey. Um, murid di SKTJ ini mempunyai pelbagai uh, berasal daripada pelbagai lapisan ekonomi antaranya uh, daripada keluarga ber berpendapatan tinggi uh, di mana uh, ibu bapa mampu menyediakan kelas tambahan dan juga peranti digital untuk anak-anak mereka uh, dan ada juga yang daripada keluarga berpendapatan rendah di mana sebahagian besar ibu bapa datang daripada pekerjaan sektor perkilangan perkhidmatan dan juga buruh harian dan ada juga daripada keluarga berpendapatan sederhana yang masih ma masih menghadapi cabaranlah dalam menyediakan sumber pembelajaran bahan untuk anak-anak mereka. Jadi status uh, ekonomi ini memberi kesan kepada akses murid terhadap pendidikan seperti kemudahan pembelajaran dalam talian, penyertaan dalam kelas tambahan dan juga pemilikan bahan rujukan. Okey, bagi membantu murid-murid dari keluarga yang kurang berkemampuan, sekolah SK Teluk Gadung telah melaksanakan program seperti rancangan makanan tambahan ataupun RMT untuk memastikan murid mendapat makanan berkhasiat, bantuan awal persekolahan untuk meringankan beban ibu bapa dalam menyediakan keperluan sekolah dan juga program pinjaman buku teks untuk murid yang tidak mampu membeli buku-buku sendiri. Jadi, uh, seterusnya kita akan ke implikasi sosial budaya terhadap pendidikan. Saya akan serahkan kepada kawan saya iaitu Nur Amanina. Baiklah, sekarang saya pula akan membentangkan tajuk implikasi terhadap bidang pendidikan. Kepelbagaian sosial budaya yang berlaku di Sekolah Kebangsaan Teluk Gadung memberi impak terhadap bidang pendidikan. Antaranya termasuklah aspek interaksi sosial, perkembangan kurikulum dan peranan guru. Implikasi sosial budaya yang berlaku ini juga mampu memberikan kesan sama ada positif mahupun negatif. Baiklah, untuk aspek positif yang pertama adalah memupuk toleransi dan persefahaman. Kepelbagaian sosial budaya yang berlaku di Sekolah Kebangsaan Teluk Gadung iaitu murid-murid yang terdiri daripada berbilangan kaum dapat menghormati dan memahami budaya masing-masing sekaligus dapat membentuk perpaduan dalam kalangan pelajar. Sebagai contohnya, ketika perayaan Aidilfitri di sekolah, murid bukan beragama Islam akan belajar konsep bermaaf-maafan serta rumah terbuka. Begitu juga hal sebaliknya. Baiklah, seterusnya adalah meningkatkan kemahiran sosial. Murid belajar berkomunikasi dengan lebih berkesan serta meningkatkan rasa empati apabila mereka berkomunikasi dengan rakan-rakan yang berlainan kaum. Contohnya, apabila berlaku aktiviti di sekolah seperti pertandingan, kuis, kebudayaan, pergotong royong, murid-murid yang terdiri daripada pelbagai kaum ini akan membentuk satu pasukan dan meningkatkan semangat pasukan semasa bekerja. Yang ketiga pula adalah peluang pembelajaran yang luas. Pendadahan kepada kepelbagaian budaya membolehkan pelajar memahami perspektif global dan meningkatkan daya kreativiti dalam pembelajaran. Contohnya, di dalam subjek sejarah, murid-murid diajar kepentingan kepelbagaian etnik di negara. Murid-murid juga dapat mengetahui setiap etnik menyumbang kepada pembangunan. Yang keempat pula adalah penggayaan kurikulum dan kurikulum. Aktiviti seperti pelbagai perayaan dan program silang budaya memperkayakan pengalaman pembelajaran serta menjadikan suasana sekolah lebih menarik. Pihak sekolah boleh mengadakan minggu kebudayaan di mana murid-murid akan berpakaian tradisional, mempersembahkan tarian tradisional serta menjamu juadah Makanan yang terakhir sekali adalah meningkatkan penguasaan pelbagai bahasa. Murid-murid berpeluang untuk berkomunikasi dalam bahasa lain apabila berinteraksi dengan kawan secara murid Melayu yang berkawan rapat dengan rakan Cina dapat menguasai bahasa Mandarin apabila berkomunikasi serta berinteraksi bersama mereka. Baiklah, kita pergi pula kepada aspek negatif. Yang pertama adalah Masalah perpaduan akibat sikap perkauman. Segelintir murid mungkin lebih cenderung bergaul dengan kelompok budaya masing-masing, menyebabkan wujudnya pengasingan sosial dan mengurangkan semangat perpaduan. Sebagai contohnya, murid berbangsa Melayu lebih selesa bergaul dengan bangsa Melayu berbanding rakan-rakan daripada pelbagai kaum lain seperti Cina. Yang kedua pula adalah cabaran dalam pengajaran dan pembelajaran. Guru perlu mengadaptasi teknik pengajaran agar sesuai dengan keperluan murid yang mempunyai latar belakang budaya yang berbeza yang boleh meningkatkan beban tugas dalam subjek pendidikan Islam dan pendidikan moral. Guru-guru perlu menerapkan nilai-nilai yang sesuai supaya tidak menyinggung mana-mana ketika adalah konflik budaya dan nilai. Perbezaan norma dan nilai antara budaya boleh menimbulkan salah faham, terutamanya dalam aspek pematuhan disiplin dan etika dalam kalanya sesetengah budaya lebih menekankan penghormatan kepada orang yang lebih tua manakala budaya lain lebih mengutamakan komunikasi cepat adalah perbezaan tahap penguasaan bahasa murid yang kurang fasih dalam bahasa pengantar mungkin menghadapi kesukaran untuk memahami pelajaran sekaligus menjejaskan prestasi akademik murid yang bertutur dalam dialek masing-masing seperti bahasa iban bahasa kadazan bahasa india mungkin mengalami kesukaran semasa belajar di sekolah kerana menggunakan bahasa pengantar seperti bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Hal ini akan menyebabkan mereka tertinggal di dalam. Yang terakhir sekali adalah cabaran dalam pengurusan sekolah. pihak sekolah perlu lebih proaktif dalam merancang aktiviti yang bersifat inklusif agar semua murid dapat merasakan mereka dihargai dan diterima dalam komuniti. Contohnya, ketika mengadakan majlis rasmi seperti perhimpunan rasmi dan juga ceramah Pihak sekolah perlu memastikan kandungan program bersifat neutral agar tidak menyinggung mana-mana pihak. Baiklah saya akan membentangkan tentang peranan guru di SK Teluk Gadong. Peranan guru di SK Teluk Gadong amatlah dititikberatkan kerana di SK Teluk Gadong kami menggunakan pendekatan inklusif dan juga adil bagi meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran yang sistematik dan efektif untuk semua pelajar tidak mengira latar belakang menurut petikan daripada Yong 2018 guru ni berperanan sebagai ejen sosialis di sekolah yang mana guru akan mengajar pelajar untuk memahami apa tugas dan tanggungjawab mereka bila berhadapan dengan murid yang pelbagai bangsa dan juga etnik ni. Contohnya daripada segi bahasa, kami guru-guru menggunakan dui bahasa ataupun kepelbagaian bahasa bagi menghormati bahasa mereka juga. Selain itu, kami menggalakkan penggunaan bahasa Melayu sebagai perantara Supaya semua murid berasa selesa menggunakan hanya satu bahasa untuk mereka berkomunikasi. Ini adalah penting untuk meningkatkan nilai sikap dan budaya supaya tiada isu perkauman dibangkitkan. Untuk peranan bahasa ini, guru mengambil inisiatif untuk menggunakan teknik visual gerak isyarat dan juga alat bantu mengajar untuk murid-murid yang kurang fasih berbahasa Melayu. Selain daripada itu, kami juga mengambil inisiatif untuk mengadakan program anak angkat supaya guru-guru yang terlibat ini mereka akan tahu perkembangan anak-anak murid di bawah jagaan mereka sendiri. Sama ada perkembangan daripada segi fizikal ataupun daripada segi kemajuan akademik dan juga co-curriculum. Selain daripada faktor bahasa yang saya sebutkan tadi, terdapat tiga lagi faktor lain yang kami tekankan untuk mengatasi kepelbagaian sosio budaya di SK Teluk Gadung. Faktor-faktor yang ditekankan termasuklah persekitaran sosial, kepercayaan dan agama dan juga bangsa dan juga etnik. Selain daripada itu, kami para guru sering mengadakan aktiviti pembelajaran di dalam bentuk kumpulan. Ini akan menggalakkan semua murid terlibat secara kerjasama di dalam satu kumpulan tidak mengira bangsa ataupun etnik. Ini juga penting untuk memastikan kesamarataan peluang bagi setiap pelajar sama ada di dalam bidang akademik dan juga co-curriculum. Maka benarlah petikan daripada Suresh 2017 yang mana guru-guru ni perlu meningkatkan potensi diri di kalangan pelajar untuk mereka memahami kepelbagaian budaya di sekitar mereka. Mereka perlu menghargai dan memahami identiti yang pelbagai di setiap ataupun di sekeliling mereka. Pelajar juga perlu bersedia untuk menerima keunikan daripada pelbagai bangsa dan bersedia untuk memajukan berkerjasama daripada pelbagai etnik untuk menjayakan setiap program yang dianjurkan. Contohnya, bagi meraihkan kepelbagaian perayaan dan juga sambutan, kami di sekolah mengadakan pelbagai aktiviti untuk setiap murid meraihkan kepelbagaian budaya di sekolah. Contohnya, seperti benda dengan mewarna ataupun persembahan bakat. Dari segi pembelajaran... Perpaduan di sekolah juga kami ada pendidikan Islam dan juga pendidikan moral untuk para pelajar kami mendalami lebih lagi berkenaan uh, agama dan juga budaya mereka Dari segi falsafah pendidikan negara juga guru amat digalakkan untuk menerapkan kan nilai murni dan perpaduan di kalangan setiap pelajar yang ada di sekolah mereka. Baiklah, terima kasih kepada pembentang-pembentang. Okay, untuk rumusan, kepelbagaian sosial budaya di SK Teluk Gadung memberikan manfaat yang besar dalam memperkayakan pengalaman pembelajaran dan membuat perpaduan dalam kalangan murid. Walaupun terdapat cabaran seperti perbezaan bahasa dan juga budaya, strategi yang berkesan dapat membantu mengatasinya. Guru juga memainkan peranan penting dalam mewujudkan suasana pembelajaran yang inklusif dan juga harmoni. Baiklah itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.